Istiqarahlah sebelum kau menghadap guru agar nanti tidak buruk adab. Jadi hendaklah engkau istiqarah terlebih dahulu sebelum engkau menghadap ataupun bertemu dengan para guru untuk menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa taala khususnya. Maka para ulama yang terdahulu memberikan pesan dan memberikan saranan kepada para penuntut ilmu agar mereka beristiqarah terlebih dahulu. Yaitu melaksanakan salat istikharah, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan petunjuk untuk guru yang akan mereka hadiri majlis dan juga melaziminya. Jadi tidak sekadar semata-mata terus ke majlis guru tersebut tanpa istikharah terlebih dahulu. Kenapa? Karena ia akan menyebabkan kemungkinan murid tersebut tidak sesuai dengan guru itu. Murid tersebut tidak sesuai. Bila tidak sesuai maka akan boleh menyebabkan berlakunya buruk adab daripada murid kepada guru tersebut. Ketika sudah melazimi mengikuti pengajian dengan guru itu, rupanya tidak sesuai dengan dirinya. Maka ketika itu kemungkinan dia akan meninggalkan majlis tersebut. Setelah dia tinggalkan majlis, maka mungkin guru tadi nanti akan berasa hati, akan bertanya ke mana murid yang dulunya hadir ke majlis beliau tidak hadir lagi. Kemungkinan akan datang perasaan-perasaan buruk daripada guru tersebut bahawa muridnya tadi tidak berkenan, tidak gini dan sebagainya. Maka ini akan menyebabkan kekurangan adab kepada murid dan boleh menyebabkan terkesan pada barakah dalam pengajiannya kelak. Maka kerana itu perlu bagi seorang murid tersebut sentiasa melazimi adab tadi, mendahulukan dengan istiqarah terlebih dahulu, musyawarah terlebih dahulu, bertanya kepada ahli bijak pandai, tanya kepada para ilmuwan, para ulama yang berada di tempat tersebut ataupun yang berada di dalam negerinya, adakah sesuai untuk dia belajar dengan fulan bin fulan? Adakah sesuai untuk dia hadir ke majlis fulan bin fulan? Adakah sesuai untuk dia memondok untuk belajar, berkhidmat kepada fulan bin fulan? Karena alim ketika diberikan petunjuk oleh seorang penuntut ilmu, kalau diberi petunjuk oleh seorang alim yang lain bahawa sesuai untuk dia mempelajari ilmu dengan seseorang tersebut, maka ini akan memberikan petunjuk dan juga panduan kepadanya untuk terus istiqamah dengan guru yang telah dipilih tadi. Tamam? Ini khususnya kepada tempat pengajian yang bersifat hur, bersifat bebas untuk seorang murid tadi memilih gurunya. Ya, macam di Al-Azhar Al-Syarif, macam di Zaituna pada zaman dahulu. Tapi pada zaman sekarang, ketika murid masuk ke madrasah, ada kelas yang tertentu yang telah ditetapkan oleh guru kepada pihak madrasah kepada para murid tersebut. Maka kemuliaan ataupun kemungkinan untuk memilih tadi tidak lagi berlaku. Maka perlu murid tadi melazimi adab-adab yang akan kita sebutkan yang lain. Tapi kalau tempat-tempat pengajian yang bersifat hur, bersifat bebas untuk murid memilih para gurunya, contoh seperti syaikhul, dipanggil syaikhul kursi, guru-guru yang berada di atas kursi mengajar. Sebelum ni kalau di Al-Azhar Al-Syarif digelar Syaikhul Al-Amud. Syaikhul Amud maksudnya guru tiang, duduk kat tiang. Macam masjid ni ada 1, 2, 3 berapa tiang dalam ni, tak boleh nak kira. Setiap tiang ada guru. Seorang guru akan duduk di tiang. Ahlan, Ustaz Abdal. Setiap tiang ada guru masing-masing yang akan duduk di tiang-tiang tersebut. Maka murid hadir ke tiang tadi dan mengikuti majlis. Kalau sesuai dengan kedudukan dan juga jiwa murid tersebut, maka dia akan mulazamah dengan guru tadi sehinggalah mencapai kepada peringkat dibenarkan oleh guru tersebut untuk mengajar dan juga menyampaikan pula ilmu. Ataupun sudah sampai masanya untuk dia ambil imtihan ataupun exam ataupun periksaan untuk menentukan sama ada dia mampu menjadi guru ataupun tidak. Ini dipanggil istilah Syaikhul Amud, guru tiang. Guru tiang permulaan di Al-Azhar begitu, duduk di tiang dan ada halaqah. Sebelum sistem halaqah, sistem bulatan di keliling guru, para murid berada di depan guru dengan berbaris, mengikut saf, baris di depan guru tersebut. Kemudian barulah ada sistem halaqah. Halaqah guru berada di tiang, kemudian buat bulat.
Kemudian ada digelarkan juga dengan sistem Syekhul Kursi. Syekhul Kursi, dia letakkan kursi untuk guru, maka guru tadi duduk di kursi tersebut dan mengajar sehingga dia mati atau sehingga dia berpindah ke tempat lain. Ini dipanggil Syekhul Al-Kursi, guru kursi dipanggil. Nah, jadi sekarang tidak ada di tempat kita macam tu. Nah, tak ada tempat kita macam tu. Ada masjid kalau di pondok, tempat pengajian, zawiyah, madrasah, pesantren, diajar dalam kelas-kelas pengajian yang telah dibahagikan mengikut mustawa ataupun kedudukan dan juga peringkat para murid tersebut. Maka murid perlu mengikuti sistem tadi. Nah, maka setiap tempat pengajian ada sistemnya. Biasanya para ulama ketika mereka menghabiskan sistem pengajian tadi dalam bentuk madrasah pada permulaan pengajian, mereka akan pergi ke Makkah Al-Mukarramah, akan bertemu dengan Syekhul Kursi, guru-guru kursi yang duduk di dalam Masjidil Haram, atau ke Mesir bertemu dengan Syekhul Amud atau Syekhul Kursi, duduk di kursi-kursi, dan kemudian dipanggil juga setelah daripada Syekhul Kursi disebut dengan Syekh ataupun Syuyukhul Arwiqah atau Syekhul Arwaq, yaitu para guru ataupun ketua-ketua syekh yang memimpin ruwaq-ruwaq yang ada di dalam Al-Azhar Al-Syarif satu ketika dulu. Dan ini antara sejarah bagaimana sistem halaqah pengajian di dalam sistem turas Islami yang mana diikuti oleh para ulama yang terdahulu zaman berzaman. Maka sebab tu kalau kita baca dalam kitab-kitab para ulama terdahulu, mereka akan sebutkan istiqarahlah dahulu sebelum kau memilih guru. Kenapa? Karena bila pergi ke madrasah tersebut, pergi ke masjid jami' tadi, Masjidil Haram zaman dulu, Masjidil Azhar Al-Syarif zaman dulu, atau zaman sekarang pun. Nah, kalau pergi, maka kita akan dapati banyaknya guru. Jadi, siapa yang kita nak mulazamah? Siapa yang kita akan ikut? Ikut mustawa. Tengok kepada kedudukan. Al-Azhar Al-Syarif, kata para ulama, kata Syekhuna Syekh Usamah Al-Azhari, ada 300 lebih tiang di dalam Masjid Al-Azhar, mewakili 300 orang guru lebih yang mau duduk pada tiap-tiap tiang tersebut. Jadi seorang murid yang dia lihat guru tadi mengajar kitab matan Alfiyah Ibnu Malik, kalau dia masih lagi di peringkat Al-Ajrumiyah, dia tak boleh pergi ke majlis tu. Karena tu akan menyebabkan dia akan jadi hilang fokus dan dia tak tahu apa-apa. Karena Jurumiyah tak habis lagi. Kalau dia peringkat baru Fathul Qarib, tak boleh dia pergi ke kelas Fathul Wahhab. Nah, maka tak sesuai dengan peringkat dia pada ketika tersebut. Kalau dia masih lagi tak selesai kitab-kitab yang sepatutnya diikut dengan turutan tersebut, maka dia tidak boleh melangkaui majlis untuk hadir ke majlis para guru yang mengajar kitab yang lebih tinggi. Maka ini nanti akan masuk kepada bab bagaimana murid tadi menyusun pengajiannya dan juga apa yang perlu dia lakukan permulaan kitab, nak mengaji kitab apa. Kita baca dah lagi. Kita dah baca dah sebelum ni. Tak, rasanya tak baca lagi. Bagaimana sistem penyusunan ilmu tersebut untuk melahirkan penuntut ilmu yang benar-benar menguasai ilmu yang telah mereka pelajari. Tamam. Jadi faham elok, istiqarahlah sebelum kau menghadap guru agar nanti tidak buruk adab. Kita nak pergi Yaman ke nak pergi Mesir? Sekarang jangan hanya minat saja. Tak boleh minat saja. Kena musyawarah. Tanya kepada para ilmuwan, para ulama di tempat kita, mana yang sesuai bagi dirinya. Karena kemungkinan dia ada asas dalam pengajian dan kemungkinan dia tak ada asas langsung untuk dia pergi ke negara Arab. Perlu dia pelajari terlebih dahulu bahasa Arab untuk dia sampai ke tempat tersebut. Karena nanti dia akan buang masa. Karena sistem pengajian dalam bahasa Arab, ketika dia hadir dalam keadaan tidak menguasai dengan lebih baik pada permulaan, dia akan mengambil masa yang mungkin panjang. Dan kalau dia anak yang bijak dan luar biasa, genius, maka mungkin cepat. Tapi bukan semua orang macam tu. Maka itu semua dilihat kepada musyawarah dengan guru. Guru yang akan tentukan. Alim yang akan tentukan. Kata kamu sesuai pergi ke sini. Kamu sesuai pergi ke sini. Karena kemungkinan nanti guru tadi dia akan titipkan murid tersebut kepada temannya yang ada di negeri itu. Contoh dia kata saya ada kawan saya di sana.
Kalau nanti hadir ke sana, kamu berjumpa dengan fulan bin fulan. Ini syekh ini orang yang kuasai ilmu sekian. Pergi jumpa dengan dia. Kalau pergi ke negeri Mesir, sampai di sana nanti jangan lupa bertemu dengan fulan bin fulan. Hadir jumpa dia dulu. Tanya kepada dia mana yang sesuai untuk dia hadiri majlis. Di tempat mana yang sesuai. Itu kena musyawarah. Kalau tidak nanti jadi tahayyur. Pergi jumpa sana, pergi ke sini, akhirnya tak jadi apa. Dan ini akan menyebabkan buang masa dan kemudian mengurangkan himmah seorang murid tersebut dan akhirnya kemungkinan dia akan gugur di tengah jalan. Sebab itu perlu kepada musyawarah. Man istaqara, siapa yang beristiqarah maka dia tidak akan menyesal. Istiqarah dulu. Sebab itu tempat-tempat pengajian yang mana nak memilih para penuntut ilmu untuk dibuat temu duga, maka perlu bagi para murid tersebut diberi tempoh untuk mereka istiqarah. Kita sekarang temu duga biasanya buat 1 hari temu duga. Panggil mak ayah, mai ke sekolah, mai ke madrasah, buat temu duga. Tanya, macam mana, sesuai tak nak masuk sini? Ya semua akan setuju nak masuk. Kalau tidak tak mai temu duga tu biasanya. Cuma kita akan tengok kemampuan pada waktu dalam masa lebih kurang dalam 1 jam, setengah jam untuk kita nilai seorang tersebut. Sepatutnya kena dipanjangkan sistem temu duga tersebut. Saya di Zawiyah, di pondok saya, temu duga 10 hari. 10 hari temu duga. 10 hari itu duduk di pondok, ikut pengajian. Dan juga ikut apa yang telah saya susun. Tamam? Dalam 10 hari tadi, pelajar boleh istiqarah. Dalam tempoh 10 hari itu. Duduk di Zawiyah, duduk di pondok kita, istiqarah dulu. 10 hari tadi. Mungkin 3 hari dia dapat jawapan dah. Dia dah nampak dah. Sesuai ke tidak dia duduk di tempat ini. Atau tak sesuai dengan dia. Tengok guru ni tak sesuai dengan saya. Tamam? 10 hari. Temu duga. Patutnya kena buat sistem temu duga yang agak panjang. Mana untuk memilih para santri dan juga pelajar yang moga-moga mereka akan jadi orang yang berkualiti dalam ilmu dan juga amal, maka perlu diberikan masa yang panjang juga oleh para guru untuk para murid tersebut diberikan peluang kepada mereka istiqarah dan mengikuti sistem dengan baik. InsyaAllah itu akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.